Okey, ni sebelum cuci ada masalah tumpuk ni. Ini pun sama sebelum cuci. Ni selepas kita lap dengan cotton bud tu, buang habuk-habuk, dah okey dah. Kualiti dia, kualiti print dia. Thermal printer bila print dia ada macam tak smooth kat sini, kat sini, kat sini. Ni, kat kawasan ni, kawasan sini. So bila kat dekat printer, lebih kurang area ni, area ni kita try bersihkan dengan cotton bud. Ni habuk-habuk ni, bawah pun habuk kita bersihkan juga. Ok, area ni dah bersihkan dengan cotton bud, buang habuk semua. Sini pun dah bersihkan sampai hujung. Lepas tu habuk-habuk lekat. Ok, lepas dah cuci tutup balik. Ok, test print. Tak ada tumpuk-tumpuk tu. Ok, ni sebelum cuci ada masalah tumpuk ni. Ini pun sama sebelum cuci. Ni selepas kita lap dengan cotton bud tu, buang habuk-habuk, dah okey dah. Kualiti dia, kualiti print dia.